Assalamualaikum and welcome to Bin Gregory Productions. Bersama saya, Zain Bin Gregory. Pertama kali saya jumpa bakal isteri dekat Amerika Syarikat, saya memang kagum. Sanggup berkembara ke tempat sangat jauh, masuk masyarakat orang lain berbudaya pelik demi mencari ilmu sahaja. Beliau asal kampung dari kawasan ladang kelapa. Waktu kecil kutip buah nyoh, jemur kopra, buat santan, masak dengan tempurung demi mencari sesuap rezeki bersama ibunya yang janda. Beliau belajar rajin-rajin sampai dapat pergi overseas, kejar impiannya hingga memperolehi sijil tertinggi PhD dalam bidang khusus di negara orang. Bukan saya nak puji sang isteri aja. Cukup ramai budak Melayu dengan ceritanya lebih kurang begitu. Saya sudah kenal dan menjadi kawan sewaktu di USA dulu. Lepas kahwin si Nun, kami berbulan madu di Malaysia. Baru jumpa orang kiri kanan beritahu, Melayu ni sebenarnya malas. Sumpah, malas. Janji. Percayalah, memang bangsa malas. Katanya orang. Bukan bangsa lain cakap. Melayu cakap. Heran saya. Sudah tentu tidak betul. Dan nampak bukti tak betulnya dengan dua biji mata sendiri. Maka saya tertanya, bagaimanakah fahaman ini muncul dan menular sampai orang percaya dengan penuh keyakinan. Rupanya tak perlu saya buat kajian sendiri. Sudah lama pernah ada orang Melayu tanya dan jawab soalan yang sama. Buku The Myth of the Lazy Native karya arwah Syed Hussein Alatas terbit pada 1977, baru 20 tahun selepas kemerdekaan Melaya. Antara buku ilmuwan Malaysia yang paling famous di luar negara. Malah di Malaysia pula orang tak kenal sangat. Tak tahulah kenapa. Jadinya dalam video bersiri ini saya cadang nak terangkan beberapa poin bermakna yang saya dapat kutip. Harap bahasa terencat saya dapat mencapai matlamat memandangkan kandungannya agak halus dan mendalam sikit. Jom kita sama-sama mengupas The Myth of the Lazy Native dalam episod seterusnya. This has been a Bin Gregory Production. Salam hormat. Selamat kembali ke siri Mitos Melayu Malas bersama saya Zain Bin Gregory, di mana kita mengupas The Myth of the Lazy Native. Buku ini dibaca dan menjadi salah satu sumber rujukan kepada Edward Said dalam buku beliau Orientalism yang melawan falsafah penjajahan, sebuah buku yang sering dibaca di universiti sedunia sampai sekarang. Baiklah, tajuk pertama. Orang Barat mula-mula sampai ke Nusantara pada abad ke-16, tidak pernah sebut sekalipun Melayu itu malas. Sebaliknya, mereka nyatakan bahawa Melayu sibuk berdagang jauh sampai ke Sri Lanka, buat bisnes, pakai modal dan harta sendiri, melayari laut dalam dengan kapal laut sendiri yang dibikin oleh tukang tempatan dan mampu pertahankan diri dengan senjata dan alat perang yang juga keluaran tukang tempatan. Di sini kita nampak sebuah masyarakat yang matang dengan beberapa lapisan, masyarakat yang aktif dan rajin, mana malasnya. Makin lama, makin kuat kuasa penjajah, mencipta kata-kata orang Melayu macam Belanda mendapat tanah. Apabila pihak penjajah berjaya mengalahkan negeri-negeri Nusantara, dapat menguasai bandar pelabuhan, letak polisi merkantilisme, lapisan tengah masyarakat Melayu dimusnahkan tahun demi tahun. Golongan bisnismen, golongan tukang mahir dan sebagainya yang merupakan middle class hampir hilang. Kesan monopoli dagangan yang ditegakkan oleh penjajah. Tinggal raja dan petani sahaja. Baru muncul dalam rekod sejarah mereka mengatakan Melayu pemalas. Bakat orang putih, adding insult to injury. Baik jemanang, baru nak menghina. Ada sekurang-kurangnya dua kemungkinan pada masa tersebut. Panggilan malas itu macam nak menghina atau menganok semata-mata, atau apabila dah dikalahkan dan terjatuh ke bawah penguasaan pihak penjajah, baru sifat bangsa Melayu berubah. Di sini isunya menjadi rumit. Baik kita periksa dengan teliti apa sifat itu yang dikatakan malas oleh penjajah dalam episod seterusnya. You've been watching a Bin Gregory Production. Salam hormat. Assalamualaikum dan selamat kembali ke episod 3 dalam siri Mitos Melayu Malas. Jom lihat kes raja dulu. Syed Hussein Alatas mengaku bahawa pada zaman penjajahan akhir, late colonialism, ternyata akhbar pasal raja-raja yang merosot atau decadent. Asyik kejar perempuan contohnya. Kata Alatas, bayangkan, nama raja tapi kuasa tak ada. Aktiviti diplomatik tak dibenarkan. Bab pertahanan negara, mentadbir dagangan, semua fungsi raja sebagai raja disekat dan dikontrol oleh penjajah. Apabila golongan raja tak dapat berfungsi sebagai pemimpin sebenar, ada duit, ada status tapi tak ada kerja, senang kata, mungkin kita boleh faham kalau ada muncul kes-kes kerabat raja nampak malas atau tak dinamik. Kerjanya sudah dirampas. Wallahualam. Itu bab raja. Macam mana pula dengan orang awam? Pada zaman yang dibahas iaitu late colonialism, dasar ekonomi penjajah adalah ladang dan lombong. Perlu banyak pekerja buruh atau kuli. Kadang kuli bawah sistem ini sangat kejam. Mati ketika bekerja sesuatu yang amat biasa. Kerja berbahaya. Tak cukup rehat. Penyakit merebak kerana quarters yang diberi tak bersih. Gaji sangat sedikit sampai kuli dapat penyakit beri-beri akibat makan tak cukup. Seperti kita nangga dalam vlog saya pasal beras perang dulu. Ada kajian bahawa kadar mati tercapai 30% di ladang teh British dulu contohnya. Untung semua ditelan penjajah ambak ke luar negara. Berdepan dengan kerja setengah nak mati menguntungkan orang lain. Ramai Melayu pilih balik kampung je lah. Sifat Melayu tak nak masuk ladang getah dan lombong menyusahkan penjajah yang terpaksa import pekerja dari luar. Dan sebab itu semata-mata dikatakan malas. Walhal, balik kampung bukan sesuatu yang senang. Sesiapa ingat duduk kampung, lauk tergugur, sudah masak ke atas tapak, si pernah pegang cangkul atau pikul guni di kebun. Bukan malas itu. Itu sifat tak mau kerjasama dengan sistem kezaliman dan mementingkan kebebasan lebih dari wang. Banyak lagi. Twitter ni bagi 2 minit aja. Datang kembali minggu depan. Salam hormat. Assalamualaikum and welcome back to part 4 of Mitos Melayu Malas. Episod sebelumnya kita nampak bahawa Melayu lebih suka kerja sendiri di kampung dari dieksploitasikan sebagai kuli di ladang atau lombong. Malas itu sebenarnya sifat tak kerjasama dengan kezaliman. Orang putih panggil passive resistance. Menarik sebab ada ahli sejarah yang lain katakan raja-raja di Nusantara zaman dulu-dulu sebelum datangnya orang putih tak jadi zalim ke tahap tempat lain sebab kalau raja buat teruk sangat dengan senangnya laki bini boleh ambil perahu pola kampung baru di sungai lain ke pulau lain. Ada yang ada budaya mencari konsensus asal dari punca yang sama. Takut sesiapa yang tak setuju akan belah. Itu terpaksa memastikan sefahaman atau reda semua pihak. Kalau tak, orang putih kata, mereka undi dengan kaki, iaitu pergi je tempat lain. Geografi tanah air, pelbagai sungai dan pulau membantu kebebasan rakyat pada zaman itu dan barangkali bikin budaya muafakat seperti dalam pantun lama. Terbilang kayu kerana kuatnya, kuatnya elok menjadi tongkat. Terbilang Melayu kerana adatnya, adatnya elok mencari muafakat. Timber for its strength is praised. Make a staff from a sturdy tree. How good the culture of Malays. Discussing until all sides agree. Balik ke zaman penjajahan akhir. Bangsa lain yang dipuji rajin oleh penjajah jangan salah faham pula. Antara manusia yang diembak ke Malaysia ada yang terpaksa dijual kerana hutang. Tak tahu keadaan sebenar di negara orang jauh nun atau lari dari keadaan lagi teruk, kebuluran dan sebagainya. Asal dari macam mana pun situasi, dah sampai ke Malaysia sudah terperangkap dalam sistem penjajahan. Dan ini penting, tak ada tanah kampung untuk melepaskan diri. Diorang berdepan dengan pilihan kerja atau mati aja. Sangat kejam sistem penjajahan sebenarnya. Macam mana pada zaman ini kita kadang-kadang macam rindu diorang aja. Mungkin kerana batang hidung sidak kaca-kaca kedak ya, si taulah. Baiklah, tapi ada juga satu lagi soal belum dijawab. Itu zaman penjajahan. Kenapa sekarang tahun 2017 Mitos Melayu Malas masih bernyawa? Episod seterusnya insyaAllah. Salam hormat. Assalamualaikum and welcome back to the final installment of Mitos Melayu Malas. Dah jelas punca asal mitosnya, tetapi kita mesti tertanya bagaimana mitos ini tak mati-mati lagi. Dah lama merdeka, negara sedang maju, bangunan tinggi-tinggi, tapi perasaan itu tak hilang. Kenapa? Sebab topik ini sentuh keadaan zaman sekarang yang begitu sensitif. Nak ingatkan para penonton, saya hidang saja apa yang dikandung dalam buku ini tanpa menambah apa-apa pun dari diri sendiri. Baiklah, ikut Syed Hussein Alatas, ada beberapa faktornya. Malaysia lain sikit dari negara lain sebab tercapai kemerdekaan tanpa perang terhadap penjajah. Kerana itu, struktur masyarakat tak berubah banyak. Cuma pihak yang pegang kuasa tukar kursi antara mereka sendiri. Wallahualam. Selain itu, beliau melihat bentuk dan struktur sebahagian ekonomi masih ada kesamaan dengan zaman dulu. Kerja buruh ladang, pembinaan dan kilang masih tersandar kepada pekerja import dan kerja itu masih dianggap tak berbaloi pada orang Melayu. Dan pekerja import masih dalam keadaan tak bebas sepenuhnya kerana hutang, kontrak dan sebagainya. Menarik. Alatas juga nyatakan bahawa mitos Melayu malas itu menjadi alasan yang serbaguna sebagai justifikasi dasar polisi kerajaan terhadap bangsa Melayu. Buku beliau terbit selepas buku The Malay Delama oleh Tun Dr. Mahathir. Maka Alatas sempat kutuk habis-habisan konsep darah, keturunan dan bangsa yang dinukil oleh Tun Dr. Mahathir. Ikut logiknya, kerana Melayu sifatnya malas, wajib ada kerajaan yang bela Melayu, menjadi champion Melayu dan sebagainya. Tanpa pihak pembela Melayu, Melayu mesti hanyut dalam persaingan dengan bangsa lain kerananya malas. Ikut fikiran tersebut. Sebaliknya, kalau rakyat Melayu rasa tak malas sudah, akan mereka tak perlu kerajaan yang wujud semata-mata untuk membela bangsanya. Di sini Alatas nampak pusingan yang begitu mengukuhkan diri atau a self-reinforcing cycle. Wallahualam. Di sini saya patut bagi tahu Alatas selain menjadi profesor pernah juga masuk politik sebagai pembangkang. Maka kita patut hadam bukunya dengan sedikit garam. Take it with a grain of salt, kata orang putih. Makan lauk apapun mau ada garam sedikit sebenarnya. Dengan itu saya tutup siri mitos Melayu malas. Salam hormat.